Oke, sekarang adalah upacara untuk menurunkan bendera Malaysia sebagai simbolik bahwa kita menurunkan penjajahan Malaya ataupun Malaysia di tanah bumi Sabah dan Sarawak. Oke? Jadi, selepas itu kita akan menaikkan bendera Sabah dan bendera Sarawak. Oke. Sekarang adalah upacara menurunkan bendera Malaysia. Oke. Turunkan dengan hormat. Oke, semua lihat, semua lihat. Kita menurunkan bendera Malaysia. Alright, jadi kita akan menyanyikan lagu Sabah Tanah Airku sebagai. Guys, saudara-saudara kita di Sabah dan juga Sarawak akhirnya memutuskan teman-teman masa depan negaranya. Ya teman-teman, seluruh bendera Malaysia di Sabah dan juga di Sarawak kemarin teman-teman diturunkan serentak. Wah, ini ada apa ya? Apakah sedang terjadi pergolakan ya? Pergesekan yang sangat luar biasa di Malaysia, khususnya di Sabah dan juga Sarawak. Nah, sebelumnya saya cari tahu kenapa Sabah dan juga Sarawak begitu ingin teman-teman keluar dari Federasi Malaysia. Oh, ternyata teman-teman, ternyata pembangunan Sabah dan juga Sarawak itu begitu jauh daripada Semenanjung Malaysia. Kita lihat Semenanjung Malaysia begitu maju, pusat industri, pusat pariwisata. Hampir teman-teman 70% perekonomian Malaysia itu adanya itu di Semenanjung Malaysia yang berdekatan dengan Singapura. Jadi Sabah dan juga Sarawak hanya dijadikan lahan pertambangan sumber daya alam. Hal inilah yang teman-teman diprotes. Ini yang protes bukan saya, tapi senator-senator dari Sabah dan juga Sarawak. Bahkan di dalam rapat kemarin teman-teman mengatakan ini senatornya 100 tahun pun Sabah dan juga Sarawak membangun gak akan bisa menyaingi cepatnya pembangunan Semenanjung Malaysia. Wah, saya kaget juga teman-teman, karena Indonesia yang seluas ini saja teman-teman, pembangunannya berusaha diratakan. Contohnya pembangunan IKN di Kalimantan itu kan salah satu program strategis biar pembangunan Indonesia enggak Jawa sentris tapi Indonesia sentris. Walaupun kita harus akui masih banyak wilayah-wilayah yang memang pembangunannya belum rata. Tapi minimal ya rakyat di Sumatera, Kalimantan, Papua punya APBN ya untuk membangun negaranya. Kan ini jauh teman-teman pembangunan Semenanjung Malaysia dan juga Sabah dan juga Sarawak. Dan hari ini kita bakal melihat pergolakan terbaru di tanah Malaysia, di mana teman-teman ya bendera Malaysia diturunkan di hadapan teman-teman para aparat Malaysia itu sendiri. Wah, ini luar biasa Sabah dan juga Sarawak. Oke deh, kita simak dulu informasi selengkapnya. Oke, sekarang adalah upacara untuk menurunkan bendera Malaysia sebagai simbolik bahwa kita menurunkan penjajahan Malaya ataupun Malaysia di tanah bumi Sabah dan Sarawak. Oke? Jadi, selepas itu kita akan menaikkan bendera Sabah dan bendera Sarawak. Oke. Sekarang adalah upacara menurunkan bendera Malaysia. Oke. Turunkan dengan hormat. Oke, semua lihat, semua lihat. Kita menurunkan bendera Malaysia. Alright. Jadi kita akan menyanyikan lagu Sabah Tanah Airku. Sebagai simbolik kita merdekakan negara Sabah dan menjadi negara republik. Oke. Ada lagu. Sabah tanah airku, negara kita yang tercinta. Akibat ketidakseimbangan dari segi pembangunan dan ekonomi, maka ribuan anak muda Sabah merantau ke tanah Melayu untuk mencari rezeki. Walhal kalau Malaysia Agreement ditunaikan, tidaklah kami ini susah-susah merantau. Seperti kes yang tular baru-baru ini, seorang anak perantau Sabah asal Tawau yang mencari rezeki di Kasari hanya kerana dia seleng Sabah. Kena fikir orang luar.
Perkara yang paling menyakitkan hati orang Sabah bila dia kena tanya, kenapa bahasa kau lain? Kau tahu rasa dia macam mana? Macam kau orang asing, bah. 60 tahun sudah Malaysia ini lahir kerana penyertaan Sabah. Apa? Sabah ini tidak diktirafkah? Give us some respect. Walaupun kawan-kawan kami hanya pekerja rendah. Ingat ini, sejahteranya Melaya hari ini kerana hasil bumi Sabah dan Sarawak. Tiada Sabah, tiada Sarawak, tiada Persekutuan Malaysia. Ingat itu. Terima kasih. Ramai anak-anak Sabah yang terpaksa merantau jauh seperti mana yang telah disebutkan oleh yang berhormat Kota Belud tadi. Dan sehinggalah bila layanan daripada pihak kerajaan ataupun pihak pemimpin-pemimpin di kerajaan pusat tidak mendapat layanan yang setimpal kepada Sabah, maka akhirnya rakyat yang ataupun masyarakat, terutama sekali masyarakat di Semenanjung juga, ada lagi yang menganggap kita ini sebagai pendatang, sehingga ada yang tidak mengenali pun bahasa yang kita gunakan di sini. Jadi saya mohon kepada kerajaan untuk memberikan perhatian yang lebih, terutama sekali kawasan-kawasan yang miskin ini, dan diberikan peruntukan yang secukupnya. Kerajaan Sarawak menyifatkan tindakan pihak yang mengkritik Perjanjian Malaysia 1963 serta mencadangkan Sabah dan Sarawak keluar Malaysia sebagai jahil sejarah. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk Sharif Hasidah Said Aman Ghazali menegaskan sebarang gesaan untuk membatalkan Perjanjian Malaysia 1963 adalah tidak berasas, tidak mempunyai kuasa undang-undang dan bertentangan dengan sejarah pembentukan negara. Jelas Sharifah Hasidah, suara-suara yang mendesak pematuhan MA 63 hanyalah pandangan peribadi individu tertentu dan tidak mempunyai sebarang kekuatan dari sudut perundangan. It shows their ignorance of history. It is a blatant attack on the constitutional integrity of our federation. The Malaysia Agreement 1963 is the foundational instrument that gave legal effect to the formation of the Federation of Malaysia. Without MA 63, the Federation itself has no constitutional basis to exist. Any suggestion to cancel or abolish MA 63 is therefore constitutionally untenable. Beliau menjawab soalan adun Bukit Asik Chiang Jin Act dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak pada Selasa. Jelas Hasidah, pindaan terkini kepada perkara 160 Perlembagaan Persekutuan telah menjadikan MA 63 kini sebahagian daripada Perlembagaan Persekutuan. Pengiktirafan statuturi ini jelasnya mengesahkan bahawa hak dan kewajipan yang timbul daripada MA 63 adalah sebahagian daripada Undang-Undang Tertinggi Persekutuan dan tidak boleh diketepikan oleh pendapat pribadi atau retorik politik. This thoughtless comment, the irrational comment made maybe and can be seditious. I am not saying that it is seditious. It may be. As the effect of such comment can lead to the division and incite hatred among Malaysians. It is intended to divide the people of Malaysia and vilify those who work tirelessly to ensure the full implementation of MA 63. Dalam satu podcast yang tular beberapa minggu lalu, bekas Menteri Undang-Undang yang juga tokoh guaman terkemuka Datuk Zaid Ibrahim menyifatkan Sabah dan Sarawak sebagai beban serta mencadangkan supaya Perjanjian Malaysia 1963 MA 63 dibatalkan. Kenapa kami penduduk asal pribumi ini tidak dalam senarai? Sedangkan itu hak kami. Bagaimana nanti anak-anak kami macam mana di masa akan datang? Jadi saya mohon pihak atasan, pihak berkuasa, Kota Menteri, tolonglah kami. Kenapa kami kena buat begini oleh kerajaan tidak memandang rakyat? Sedangkan rakyat ini ada keperluan penting untuk membangun negara. Kami merayu sama rakyat kerajaan, tolongkan dan bagi tanah adat kami di mana kami cari makan kalau kami tiada tanah, tidak mempunyai tanah adat. Kembalikan hak kami yang telah dirampas oleh orang luar di mana sudah tempat kami. Kalau sudah orang luar sudah rampas tanah-tanah adat tempat kami.
Kami mohon kepada kerajaan dapat menyelesaikan masalah kami. Jadi saya mohon pihak berkuasa. Jadi kami mohon merayu pihak berkuasa dan bantulah kami yang susah agar kami dapat duduk dan senang dari kehidupan kami semasa. Saya ingin merayu kepada pihak kerajaan, tanah NCR adalah kepentingan bagi kehidupan kami rakyat negeri Sabah. Kami mohon supaya pihak kerajaan dapat melaksanakan janji-janji mereka kepada penuntut-penuntut semua rakyat Sabah. Jadi kami meminta pada yang berhormat Perdana Menteri Malaysia Madani dan kepada yang berhormat Ketua Menteri Sabah supaya menolong kami rakyat Sabah memerlukan tanah untuk kami bercucuk tanam untuk kehidupan anak-anak kami, anak-anak cucu kami di masa akan datang. Di tangan saya adalah Warta Kerajaan Persekutuan bertarikh 20 Mei 1965. Sebanyak 100 lebih ordinan negeri Sabah telah di-federalize. Ditulis di sini, in exercise of the powers conferred by Section 74 of Malaysian Act, the Yang di-Pertua Agong with the concurrence of the Yang di-Pertua Negara of Sabah hereby makes the following orders. Ini berkaitan dengan the present law yang kita warisi daripada British. Masalahnya adalah apabila ordinan-ordinan ini, antaranya yang saya sebut tadi, ordinan petroleum, ordinan cukai pendapatan, ordinan excise, ini adalah sumber keuangan kita semua. Tetapi kuasa ini telah dibawa ke persekutuan dan Sabah kehilangan ordinans dia. Masalahnya, yang berhormat speaker, barang ni berlaku pada tahun 1965 di mana Sabah belum ada State Assembly. Kita cuma ada Legislative Council yang dilantik oleh British. Pilihan raya kita cuma pada tahun 1967. Kita sepatutnya mengadakan pilihan raya pada tahun 1964 supaya kita ada DUN dan perkara-perkara yang berkaitan dengan perlembagaan Sabah harus dirujuk kepada DUN. Jadi apabila perkara ini dibuat di luar daripada DUN, tanpa pengetahuan kita semua, what does that mean? Apa artinya ini? Kita tidak tahu. Rupanya kita ada 122 ordinance. Sabah ini adalah sebuah negara yang sudah lengkap dengan dia punya undang-undang dan pentadbiran, sistem dia. Cuma kita disekutukan dengan Malaysia adalah tujuan dia untuk apa? Untuk memberikan kemerdekaan. Dan pada masa itu kita sudah mempunyai taraf berkerajaan sendiri, yang berhormat speaker. Kita ada semua ini. Dan bukan itu saja, ditambah lagi dengan Akta Darurat 1969, di mana Akta Pelantar Benua, di mana PDA apa semua diperkenalkan, menggunakan kuasa Majlis Gerakan Negara disebabkan tidak ada parlimen, dan semua kuasa itu dipusatkan kepada mereka. Dan kita terpaksa akur sahaja kepada ini. Itu yang saya kata federal merompak kuasa kita, merompak hak milik kita tanpa kebenaran dan tanpa kita sedari. Persoalannya adalah apa? Adakah kita semua yang ada sini tahu ini barang? Dan bila kita tahu ini barang, apa tindakan yang harus kita buat? Datuk Seri Speaker, Datuk Speaker, saya bersedia untuk menerima apa juga tindakan daripada Speaker ke apakah. Ya teman-teman, sudah kita simak ya bagaimana pergolakan terjadi di Parlemen Malaysia. Ini teman-teman ya para diplomat-diplomat atau senator DPR ya, kita sebutnya DPR Sabah dan juga Sarawak, bahkan terang-terangan menyebut ketidakadilan terjadi di hadapan ini PM dan juga Raja Malaysia.
Sedih juga ya teman-teman, karena Sabah dan juga Sarawak sebenarnya tidak pernah mau bergabung dengan Federasi Malaysia. Itu dibuat dari perjanjian lama era kolonial Inggris, teman-teman, ya, Britania Raya. Jadi memang dipaksakan mereka harus bergabung dengan Malaysia. Kalau misalnya tidak, saya rasa mungkin mereka akan lebih masuk ya deket dengan Kalimantan, Indonesia. Dan rasnya atau mungkin bahasanya juga nggak beda jauh loh dengan kita. Malah lebih jauh dengan orang-orang di semenanjung Malaysia. Gimana menurut kalian teman-teman? Apakah sudah cocok, sudah tepat apa yang dilakukan para pejabat di Sabah dan juga Sarawak? Menurunkan paksa seluruh bendera Malaysia di seluruh tanah air mereka? Atau mungkin teman-teman punya pendapat lain? Coba tulis di kolom komentar, kita bakal diskusikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.